السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كما إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينه الحياه الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا صدق الله العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير الا الله بسم الله ما شاء الله لا يسرف السوء الا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang saya hormati al-fadil tuan pengerusi majlis, Teramah Perdana kita pada malam ini. Saya hormati pengerusi serta seluruh saf kepimpinan masjid jamek, Padang Lalang, barisan kepimpinan masyarakat setempat, sahabul fadilah para alim ulama Tuan-tuan haji dan puan-puan hajjah. Muslimin dan muslimat. Hadirin dan hadirat. Rahimakumullah. Yang mudah-mudahan insya Allah Kita yang hadir dan berada pada malam ini. Dirahmati serta diberkati oleh Allah. Subhanahu wa ta'ala. Amin. Amin. Ya Rabbal. Amin. Amin. Ya Rabbal. Alamin. Pertama sekali, Alhamdulillah wa syukrulillah. Puji dan syukur saya panjatkan setinggi-tingginya ke hadrat Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ini dapat sama-sama saya hadir dan berada di dalam masjid tuan-tuan ini. Duduk bersama-sama dengan tuan-tuan ini. Saya pun tak tahu kalau lepas tak habak kata ni kali ketiga, saya ingat ni kali pertama. Memang tak tahu bila saya boleh main. Dia kata boleh main khutbah, boleh main ceramah. Saya tak ingat tuan-tuan eh. -tuan. Mungkin 10 tahun yang lalu lah kot, saya boleh main kot. Dia Alhamdulillah malam ni dapat sampai lagi. Saya mati-mati duk ingat padang lalang 94 tu. Mujuk lepas hantar map. Kalau tak hantar map, saya bisa sampai sana. Terlupa kata sini pun ada padang lalang. Bukan terlupa, tak tahu. Tak ingat kata mai ke sini. Alhamdulillah. Jadi malam ni saya nak ambil masa yang agak ringkas saja tuan-tuan. Lebih -tuan. kurang sejam, sejam lebih sikit lagu tu ya. Saya nak ambil masa. Sebab saya nak balik. Esok saya nak keluar negara. Malam esok saya ada program di luar negara tuan-tuan. Nak balik ke bed apa semua. Malam esok, Lusa saya balik main lah. Lusa dah ada balik di Malaysia. Ustaz Nabi mana? Itu saya punya hal. Tuan-tuan tak ada kalut. Jadi malam ni tak ada lah tajuk yang khusus diberikan kepada saya untuk bicara pada malam ini tuan-tuan. Cumanya saya bacakan di awal mukaddimah tadi. Saya lupa dah surah apa nama saya lupa dah ayat yang Allah Ta'ala cerita tentang perihal dunia ni tuan-tuan. Allah Ta'ala cerita tentang hal keadaan dan perihal. Bagaimana yang dikatakan dunia ni? Allah Ta'ala sebut. وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاتِ الدُّنْيَا كَمَا إِنْ أَنْزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيمة تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا Allah Ta'ala cerita tentang dunia ni Pak Long. Yang menjadi kegilaan pada setiap hamba yang ada di atas muka bumi ni. Jika diri mereka tidak diperkemaskan dengan ilmu dan amal. Dunia ini akan menjadi buruan manusia. Dunia ini akan dikejar oleh hamba yang ilmunya tidak ada, amalannya ke laut. Bagaimana nak benteng kita ni dengan dunia tuan-tuan? Sebab tu ada istilah namanya hubud dunia. Cinta kepada dunia yang agak melampau. Di antara amalan ataupun perangai yang Nabi suruh kita kikis dalam diri kita. Antara sifat yang Nabi suruh buang dalam diri kita Yang pertama Nabi suruh buang Apa dia Pak Long? Tulul amal Angan-angan yang terlalu panjang Nabi suruh buang daripada dalam diri Tulul amal Perangai sifat Angan-angan terlampau panjang Nabi suruh buang Tentang faham saya bercakap Faham ke tak? Kalau faham macam angguk sikit. Kerah lagu Tok Kong mana nampak ni. Mak Long faham saya bercakap ni Mak Long. Ha Mak Long. Mak Long. Faham tak saya bercakap ni. Ha angguk. Bagi ada sikit respon ni tuan-tuan. Ni kerah Mak Long. Mak Long tu dah lah pakai telekong putih. Kita pun heran manusia kajin Islam duduk belakang ni. Ni antara sifat yang nabi suruh kita buang, Kikis dalam diri kita. Sifat apa dia? Perangai apa dia? Tulul amal, angan-angan panjang. Angan-angan yang tidak tidak kesudah. Allah yarham Ibnu Reza buat lagu apa dia? Mimpi yang tak sudah. Ha ni tuan, tuan, umur 78 dia kata dekat kawan dia, am tunggu 20 tahun lagi kebun aku tun, elok. Kaya aku masa tu. Umur tujuh puluh Mau hidup lagi dua puluh tahun. Sembilan puluh lapan. Angan-angan. Yang ni perangai ataupun penyakit yang menyebabkan kita lupa kepada kematian. Sebab tu Nabi kata. Aksiru zikrahadimil ladzat. Kena banyak-banyak ingat. Satu saat bila datangnya tiba masa tu pemutus kepada segala kelezatan dunia. Namanya apa dia? Kematian. Kena banyak-banyak ingat kepada mati. <tuh> ingat kepada mati ni Pak Long Wei, dia kerat habis hak yang kita dok seronok tu. Dia kerat habis. Tuan, tuan saya nak tanya tuan, tuan banyak tempat yang saya ada sebut. Kita ni Pak Long masuk PICU ziarah orang sakit keluar otomatik jadi baik. Jangan duk cerita duk dalam kubur baru masuk PICU. ICU. Tentuan kalau duk gila ke dunia lebih buat permohonan dekat pengarah hospital mana-mana masuk pi duduk zat dalam ICU buang tiga hari dua malam. Keluar tobat jadi baik. Beza masuk ICU. Tak bisa masuk noh. Lah. Beza tengok orang sakit di ICU. Beza masuk tak dia orang sakit. Keluar tu confirm jadi baik automatik jadi baik masuk tengok kawan tu ya Allah oi muka sampai tak nampak kulit wayar apa lerak kat tengah muka tu no. masuk kat lubang hidung keluar kat mulut Kat dada ni wayar sampai tak nampak bulu dulu bulu dada ni adik sikit pada kerang dan buruk ya bulu penuh masuk masuk ICU dia bubuh wayar sampai tak nampak bulu dada maklum oi Duk dalam tu Pak Long, otomatik oh, jadi baik. Tak ada duk dengar apa, mana ada muzik-muzik apa. Tun. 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 Duk dengar tu. Betul ke kata? Yang kedua, kalau nak dengar lain sikit pun. Yasin. Wal-Quranil Hakim. Betul tak? Tak ada dah lagu janda hati tu. No. Tak ada dah Pak Long. No. dah Pak Long. Kuda yang mana? Kuda yang mana tak ada lagu tu tak ada. Masuk ICU tu terus automatik jadi baik. Tuan, tuan kita keluar tu tak mau apa dah. Duk tengok lepas ICU ni kita boleh kata apa dia? Bilik sebelah kepada bilik sebelah kepada apa dah? Ha? Bilik sebelah kepada kubur ayah. Saya tanya doktor sebab apa nama dia ICU. Ha, dia kata kita pi tu, dia tak tengok kita dah. ICU. Dia kata ICU. You, you tak see me. Dia kata sila hari bulan piap si ogena. Duduk dalam ICU tu Pak Long, otomatik jadi baik. Betul ke tak? Otomatik jadi baik. Ni sebab apa dia? Angan-angan tu tak apa nak ada dah. Kita dah tengok ya Allah. Oi, yang ni kaki dah dua-dua kena kerat. Yang ni pula kaki dua kena kerat, tangan dua kena kerat, tinggal serupa apa dia? Serupa dua goy lagu tu ya tuan-tuan. Masya-Allah. Masya Allah. Sebab tu kena ingat. Nabi kata, perbanyakkan mengingat mati, dia akan menyedarkan kita daripada kelalaian terhadap cintakan dunia. Yang menjadi penyakit barah yang hari ini ada tuan-tuan. Sebab tu hubbud dunia kulli raksi, raksi kulli khati'ah. Nabi kata, hubbud dunia penyakit cintakan dunia yang melampau. Raksi kulli khati'ah. Kepala kepada segala kejahatan. Punca kepada segala kejahatan. Orang boleh buat jahat. Kenapa dia tuan-tuan? Kerana dunia. Betul ya ke tak? Kawan boleh khianat kawan. Kenapa dia? Kerana dunia. Ini dia. Tak dapat duit daripada kawan. Tikam kawan. Ni jenis perangai haram jadah lagu ni cukup banyak dalam masyarakat ni. Minta maaf cakap lah tuan-tuan ni. Tak terang lah senang. Ada tak dalam masyarakat tuan-tuan hak -tuan, jenis kawan, tikam kawan? Ada ke tak? Ada ke tak? Ada ke tak? Ada. Kana ni? Cukup tak guna. Hak jenis menatang lagu ni cukup banyak dalam masyarakat. Tuan-tuan. Babi dengan anjing tak pernah khianat tuan yang duk jamu dia makan. Tapi manusia yang perangai binatang dia boleh tikam orang yang jamu dia makan. Betul ya ke tak? Betul ya ke tak? Jenis ni cukup banyak dalam masyarakat. Suruh bangti apa? Ha. Ingatkan suruh dah. Baru nak mula. Tuan-tuan. Masjid kita ni. Duk tengah cari. Dana. Untuk pembangunan masjid. Iaitu lepas nak bangunkan menara masjid. Nanda bangunkan store. Jadi tuan-tuan, pihak masjid sangat-sangat berhajat kepada tuan-tuan lah untuk menghulurkan sumbangan wakaf untuk kita membangunkan menara masjid dan store ni tuan-tuan. Saya dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim melancarkan tabung yang akan digerakkan untuk dana pembangunan store dan menara masjid. Silakan tolak tabung. Ada minyak mana bubuh lah Pak Long eh? Nak. Baru mula carikan lama dah. Ha? Fasa pertama, berapa peruntukan yang perlu? 200 ribu, 300 ribu? Lebih korang lah. Lebih korang lah. InsyaAllah kalau saya rombakkan kabinet ni lekat jadi menteri, saya akan siapkan narah tuan-tuan. dengar ujung-ujung telinga daripada nak pergi jadi menteri jaga telur ayam. Tuan-tuan risau. Saya jadi menteri jaga telur, telur ayam tak ada, telur saya saya bagi ke ayam. Yang penting rakyat bahagia. Malang gelak apa? <guluh> Jalan tak tu ke Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Ni dia penyakit gila kan dunia. Yang orang sanggup bunuh, membunuh tuan-tuan. Kerana apa dia? Kerana dunia. Sanggup khianat mengkhianati. Kerana apa dia? Kerana dunia. Sanggup merasuah. Kerana apa dia? Kerana dunia. Sanggup jadi scammer, Kerana apa dia? Kerana dunia. Tak mahlah ni scammer ni macam-macam tuan-tuan ni. Sat-sat-sat lagi -sat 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 post Malaysia lah. JNT lah. LHDN lah. Polis lah. Lo apa nama SPRM lah. Hak yang terbaru. Mahkamah boleh berguna. Scammer. Tuan didapati bersalah di atas pengubahan wang haram. Hei! Tuan-tuan bisa kenal? Bisa kenal? Dulu Shell. Lepas duduk guna nama Shell dulu ni. Saya bersama kali. Dia telefon, Saya daripada Shell Malaysia. Ya, ya. daripada. pada. Uh, Tuan adalah pengguna pelanggan kita yang bertuah. Yang memenangi RM250,000. Uh. Saya kata, Mui, baru habis. Mereka tuha. Masa tu duk atas jadah lagi. Buru habis main yang tuha. Dapat dua ratus lima puluh ribu. Jadi tuan boleh tak bagikan nombor akaun dan nombor IC untuk kita masukkan dalam data ni. Saya kata lah ni aku mandatkan kepada hang ambil dua ratus lima puluh ribu ni hampir cari mana-mana masjid nak buat hampir bagi duit kat dia. Hang tak bagi hamdus aku cari ke akhirat. Duit aku duduk kat hang dua ratus lima puluh ribu. Dia marah. tuan-tuan. <laughs> Skema ni, bila dia tak dapat duit kita, dia akan marah. Itu skema. Minggu lepas, saya kena pula skema. Pak ratus ribu. Ugut nak pak ratus ribu. Bulan, minggu lepas, minggu lepas. Minggu lepas. Pak ratus ribu. Yang skem saya tu tuan-tuan tahu siapa dia, kawan rapat. Kawan rapat. Yang Dok main tidur di rumah saya. Yang saya duk jaga dia. Bini dia kita duk tolong. Kianat kita. Kawan apa? Kata dia ribu. Tak cerita. Tak mahu cerita panjang. Ni dia tuan-tuan. Perangai ni. Kenapa dia pak long? Kena gila kan dunia. Lepas tu jenak tak ibu. Tak ada lah. Tak ada rugi apa. Allah tak nak pelihara. Tapi nak habak dekat tuan-tuan ni yang kata manusia ni. Bila dunia mekar dalam diri dia. Bila dunia membiak dalam diri dia. Cinta kepada dunia menumbuh dalam diri dia. Ni dia. Ni dia akan berlaku. Sebab tu jaga kau Pak Long. Nabi suruh duk ingat kepada mati ni. Beda nak apa dia? Ini bahasa kedah lah. Beda. Beda ni dia panggil apa? Untuk, untuk untuk nak peturun kita punya kecintaan yang melampau kepada dunia ni. Untuk nak menekan sifat hubud dunia yang bermekar dalam diri kita ni. Ni dia. Dunia ni tuan-tuan. Allah subhanahu wa ta'ala sebut dalam Al-Quran. Ayat yang saya bacakan tadi. Allah Ta'ala misalkan, bandi, jadikan perbandingan dunia ni. Allah Ta'ala kata, seumpama ayam bun yang turun pada waktu malam. Waktu pagi tu. Lah. Turun daripada dalam langit. Tuan-tuan keluar pagi-pagi, Pak Long. <coughs> nak mai ke masjid. Ni tuan-tuan duduk dalam nak ni ada ayam bun? Ada orang no? Mungkin tajam ni ada ayam bun? Ada lah. Mangkit pagi duduk, relah ke atas daun tu. Ayak basah daun tu. Rumput basah. Tu nama dia ayak embun. Sini panggil apa? Ayak embun lah. Ha. Kalau KL dia panggil ayak embun. Kita panggil ayak embun. Maklong. Senyum ke? Nggak buat siri hal tu. Tua-tua ni kena banyak senyum baru segak. Ni dah lah tua. Dia dah buat muka ketat lagi nampak tua maklong. Eh. Lah. Nak awet muda kena banyak senyum ke? Kita nak main masjid, main yang subuh pagi-pagi tu. Kita duduk berjalan atas rumput. Kita duduk ralas daun ni tuan-tuan. Ada ayak. Nama dia ayak. Embun. Pagi ini basah. Pukul sebelah pagi. Sebelah setengah pagi. Ayak tu mula kering. Ayak tu mula kering. Saya nak tanya tuan-tuan, pi -tuan, mana tu? Ayat tu pi mana? Ayak embun yang duk banyak pada waktu pagi tu, mai pagi tu bukan 10 pagi, bukan 6 pagi, 6.30 setengah pagi dia basah rumput, dia basah daun. Tapi pagi ni tuan-tuan Bukan sebelah, sebelah setengah pagi, Ayat tu dah kering lah. tu bimana? Saya nak tanya tuan-tuan, Ayat tu bimana? Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, bila mai angin, angin tiup ayat tu, ayat tu akan kering daripada daun dan rumput. Kering. Macam tu kita ni Pak Lung. Masa kesempatan yang Allah Ta'ala bagi kepada kita hidup di dunia ni, kita kecak dunia ni macam-macam. Allah Ta'ala sebut dalam ayat tu, Al-Mal, Wal-Banun, Harta benda, anak pinak zinatul hayat di dunia perhiasan kepada kita sewaktu kita hidup di dunia maknanya apa dia senang nak cerita anak abang manusia ni dia hidup di dunia ni dia cari dua benda tu ya yang pertama yang dia dok cari apa dia dia dok likan nak kumpul harta benda yang kedua dia nak bina keluarga betul ke tak betul ke tak dulu kita beranak pak long mai haram apa tak ada bulat Tuan-tuan main dulu ni. Surat benar pun tuan-tuan tak bawa main. Jangan kata duit beratus ribu dalam akaun bank yang duk ada lah. Jangan kata duit berbelah ribu berpuluh ribu yang duk dalam akaun bank. Selai urat benang pun tak ada atas badan masa main dulu ni. Tak ada. Betul ke tak? Betul ke tak? Tak ada. Kita balik Pak Tiga lah yakin Tu pun bukan kita beli. Khairat kematian bagi. Tu pun yuran tak bayar. Masjid ni ada tak lah khairat kematian? Ha, bayar Pak Mau nak mati. Dia kata tak bayar. Tak apa. tak mati lagi. Tahu mana? Hidup pun duduk ke cemih orang. Mati pun ke darah cemih orang. Mampu. Bayak! Yura khairat tu. Kasak malah ni. Mampu pi. Lah tuan-tuan tak boleh duk kacau saya. Saya penceramah bertawlih. Dulu tak apa. Saya memang keruh. Lah ni halal lah. Terima lagi. Dengan duk pandang saya sebelah mata. Penceramah bertawlih. Walaupun tawlih haram. Tak boleh ambil lagi kan. Balik ni tiga leher yakin kepan. Mai dulu, haram surat benar pun tak ada di badan. Balik bawa tiga leher yakin kepan. Tu pun dia sombong tuan-tuan no. hey, yang kata manusia ni. Mai dulu pun haram tak ada kadar. Dia tahu tayak ya? Masa kita mai mula-mula tu haram tak tahu apa? Terliang bulat. Nak balik ni pun tak ada kenderaan. Orang tolong mandi. Gagau tolong-tolong orang duduk sabun. Tak ada apa. Tak atas tu lipat-lipat bubuh pun. Buuh dalam kanda. Naik van jenazah. Ha? Tu pun eh. Tak mau naik van biasa nak bell fire. Lah tren, kan trend kan tuan-tuan kan. Van jenazah mewah-mewah ni. Dulu duk naik tu lah lah. Ford hat gear duk van. Ford tu hat gear duk tang setiri tu. No. Hat tu ya dulu duk bawah. Oh. Lepas tu kemas sikit naik van ni. Lepas tu bank rakyat Malaysia bagilah. Kia, Pregio, Toyota HA. Ola tak mau Vail, Fire, Alpa. Mayat tu tak kata apa pun tuan-tuan. Tuan-tuan pernah dengar tak? Mayat buat aduan. Eh, soba kerah. Saya tak mahu lah lebih-lebih. Kira orang marah saya pula. Ustaz ni kedengki. Tak lah tuan tak fikir ambil lah. Kalau orang bagi, tak ada masalah. Satu orang kaya mai kat masjid Jamek padang lalang. Dia tanya masjid ada van jenazah tak? Contoh. Contoh. Ni saya bagi contoh. Masjid ada van tak? Tak ada lah. Lepas tu mayat jalan hari pergi kubur. Tumpang van masjid mana? Ha. Tumpang tak apa eh. bukan orang nak mati hari-hari. Bukan orang nak mati hari-hari belom wei. Eh. Mae satu orang kaya dia main-main sembang main dekat masjid Masjid pada Lalang. Bila dia tengok dia kata, <coughs> "Ai, masjid tak ada van jenazah? dah, tak ada." Dia kata kebetulan, kebetulan. Saya order terlebih alpat baru ni. Orang okay, kaya. Tentang ada sembang. Kita, kita, ni hajuk jadi heran. Mesti kita tak kaya. Tuan-tuan kalau sembang orang kaya. Tuan-tuan boleh gila lah ke -tuan. Cara dia sembang. Dia kata kebetulan. Saya ni, ya Tansri, Sri. Saya ni order terlebih alfad baru ni. Order terlebih. Order dua. Lepas tu dia tengok-tengok. Ish, dia kata Alexis yang keluar terbaru ni pun cantik juga. Order pula sepijik lagi. Jadi ada alat terlebih satu. Kalau you all nak boleh lah. Eh? Hui. Orang boleh kata boleh lah. Buat kaitan tu imam. No, no, no. Jenazah. Kita minta nak lah buat kaitan rasmi tu imam. Dia kata no. Kaitan jenazah. Dia pun bagi sepijik Hak tu tak ada masalah. Dapat lu. Hak yang masalah ni duk kutip duit nak pergi beli Vellfire Nak buat van jenazah. Hak tu bagi. Pandangan saya lah. Tak salah. Tapi pandangan saya tak duk buat lah kot. Betul tak? Tuan-tuan kalau nak beli van, tak payah duk buat van jenazah. Buat van masjid. Ni saya nak pesan. Saya tak ada lagi. Dah yang beli dah tu tak apalah. Macam baru ni saya lancar di mana? Saya lancar di Parik Buntang. Satu masjid. Dia pun nak kutip duit nak beli van. Saya tanya nak buat van apa? Dia pun kata van masjid. Saya kata bagus. Law ni kita duk beli van, buat van jenazah. Pergi beli harga 100 ribu, kutip duit. Buat pengumuman hari Jumaat. Tuan-tuan, pihak masjid berhajat. Nak kumpul dana. Nak beli van jenazah. Sebab, di ah. malam pengurusi kita ada umum. Kerana masjid kita tak ada lagi van. Lepas ni kalau tuan-tuan mati, kita bawa tuan-tuan pergi -tuan kubur naik motor. Terkejut habis orang kampung. Bubuh duit ketat. Tabung. Seminggu pergi beli van. Cukup duit pergi beli van. Beli van. Van duit elok balik nak perasa buka kau syen nak buh jenazah? Lepas tu nak pergi beli lampu orin tak tiap umur satu nanti, bila nak beli anak ni. Lepas tu nak pergi tulis pula inna lillah wa inna ilahi raja'un. Balik main duk parking depan masjid. Satu kerja pula tuk siap tu duk kerja duk cah bateri tu. Hmm. Kalau tuan-tuan buat van to van masjid, banyak mana manfaat tuan-tuan boleh guna? Ada anak-anak Korea yang sakit terlantar. Nak bawa pergi hospital. Tak ada kenderaan dia. Boleh guna van masjid. Betul ke tak? La ni maklum kalau sakit nak pergi hospital maklum. Cata van jenazah masjid man. tu pergi pergi nampak rumah. Maklum nak naik ke tak? Saya nak tanya. Maklum nak naik ke tak? Tobat tak naik. Betul ke tak maklum? Ni dia jawab tak ni. Bikona kau depan buat kerja masalah. wa inna Terkejut nurse mayat boleh berjalan. Tuan-tuan yang duduk dalam Korea. Masjid jamik pada lalang ni. Ada di kalangan tuan-tuan. Nak hantar anak pergi universiti. Kereta tak ada. Betul Nak pergi ramai. Boleh sewa bin masjid. Pendapatan income boleh masuk kepada masjid. Cukuplah duk beli van jenazah. Ha? Nak mati sebulan berapa kali? Setuju ke dah? Setuju ke dah? Ha. Boleh guna macam-macam AJK -macam masjid nak pergi mesyuarat. Nak pergi buat lawatan sambil belajar tengok masjid lain, pengurusan masjid-masjid yang terbaik. Semua boleh guna van masjid tu. Ini dia pun van jenazah. Orang hidup, dia hidup. Orang mati, dia pun mati. Mereka hari ini mati, dia kena cabut bateri pula. Dia bicar ke dia jina. Satu kerja ke punca pula. Tuan -tuan. Nak parking kat masjid, nak kena buat garaj. Wah balik rumah tu, imam bini takut. Lampu duduk menyala tengah malam. Macam-macam. Malon, Maklong. Hidup di dunia ni kita duk kumpul macam-macam. Dua benda yang Allah Ta'ala kata. Yang pertama tuan-tuan. Manusia akan gemar. Semasa dia hidup di dunia ni gemarkan apa? Yang pertama. Dia gemarkan harta benda. Dia gemarkan harta benda. Alman. Tak payah bohong. Saya nak tanya. Tak payah tipu. Saya nak sebut. Apa dia ustaz? Tak payah merong. Siapa yang tak suka kepada harta benda waktu dia hidup di dunia? Cuba angkat tangan. Cua, cua. Cuba angkat tangan. Betabik, betul utara kadang-kadang. Cuba angkat tangan. Siapa yang tak suka harta benda? Saya tak suka. Bohong. Maklum. Saya nak tanya, jawab betul-betul. Mengandung -betul. mohong saya. Banyak dah orang mohong saya. Dua hari lepas mohong meninggal jawab tip tip melong melong seronok tak kalau kata benda banyak melong rumah besar suka ke tak suka suka ke tak ha seronok melong rumah besar dalam BM ni rumah dia paling besar daripada ruang tamu pergi ke dapur pergi balik boleh jemaah kosong. seronok rumah besar Tuan-tuan kalau ada masa tuan-tuan jalan lah Orang puan, puan bawa jalan lah. Lawatan ni belajar. Pi tengok perumahan orang kaya. Pi tengok perumahan orang kaya. Kita tengok, ya Allah. Heran ni rumah ke shopping komplek punya besar. Rumah ke shopping komplek punya besar. Ada orang rumah besar tuan-tuan ni. Hantu ramai pada orang. Lama Nabi tak larang kita nak buat rumah besar. Nabi tak larang. Nabi pernah pesan kepada Abdullah bin Abbas. Dalam satu hadis, Nabi kata apa dia? Nabi pesan. Banyaklah pesanan Nabi. Antara yang kita nak ambil ni. Nabi pesan. Tabnun ma la taskunun. Nabi kata. Antara yang Nabi pesan kepada Abdullah bin Abbas. Nabi kata kalau hang nak dirikan rumah, dirikan. Buat. Bina rumah. Tapi jangan sampai tahap buat rumah tapi tak terduduk. Buat rumah tapi tak duduk. Rumah besar. Kadang-kadang kita pergi tu, saya pergi ada satu perumahan Dan tengok rumah tu macam shopping komplek. Ya Allah. Besarnya. Ramai hantu pada orang. Lah kali tak ada kebun cah pergi panggil budak tahfi duk mai berjaya di rumah dia. Budak tahfi tu mak pak hantar pergi baca Quran. Lah kali tak baca Quran dak dia halau hantu rumah dia. Saya kena dah yang saya boleh cerita ni. Kita tahun pertama buka mak tahfi dulu kita hati tuan-tuan. Mai kak ni telefon dia kata ustaz boleh tak bawa anak-anak tafih main rumah kah? Ada apa kah? Nak suruh dia baca ke Allah tak, tak tahu nak habaq lah musik di rumah Musik macam mana? Semalam duk tidur ni Ustaz eh. Semalam lah kemuncak. Dia duk musik lama dah. Mi malam muncak. Dia duk main goyang kati. Ha tak apa malam ni kita pi pi rumah dia. Bawa budak-budak duk sila dalam bilik tidur ni. Duk berjaya sini. Dia nak lawan tu. Habis baca. Dia jemur nasi goreng Cina. Kena dengan kopi O. Oh, malam tamak. Balik. Esok dia telefon Ustaz. Terima kasih lah semalam mai. Alhamdulillah Ustaz. Oi. Semalam dia tak musik dah di bilik ni. Kita pun Alhamdulillah syukur kau. Tapi Ustaz dia pergi duduk ruang tamu pula Ustaz. Pula dah hantu ni pun. Nak minta Ustaz mai pula. Malam kedua pergi baca tangan ruang tamu dia pula. Malam tamak. Nasi goreng Cina. Malam kedua nasi goreng bertaya. Daripada Cina balik ke Siam lah tuan-tuan. Aku -tuan. dekat lah. Daripada Cina malam pertama. Balik nasi goreng bertaya. Bertaya ni Siam balik Balik dia kata lah. Alhamdulillah ustaz. Semalam tak ada dah. TV tak buka dah. Ha, syukurlah kak. Dia pindah pergi duduk dalam dapur pula ustaz. Duduk dengar dia duduk goreng tengah malam. Malam ketiga pergi baca pula dalam dapur dia tuan-tuan. Dia macam Allah cerita saya nak mohon tuan-tuan? Saya nak mohon tuan-tuan. Saya, saya ustaz. Pergi <laughs> duduk goreng pula. Malam ketiga pi baca pula dekat dapur rumah dia. Habis malam ketiga, dia jemur si goreng kampung. Balik terus duduk kampung tuan-tuan. Dari Cina, balik ke Siam. Siam balik duduk kampung. Malam keempat, dia duduk pergi kacau pula. Tamlet ayak, dia duduk basuh. Saya kata, kak tak apalah lah, biar pergi kat dia lah. Tak payah duk baca apa. Kak pergi pesan kat antu tu, nak basuh banyak mana basuh. Tapi bil ayah rumah aku naik bulan ni, han jaga dengan aku. Rumah besar, orang tak duduk. Tabnun, ma'la tashkunun, Nabi pesan. Mak Long nak buat rumah. Mak Long nak renovate rumah. Buatlah. Renovate lah. Cuma Nabi pesan. Jangan sampai hang membina rumah hang. Tapi tak terduduk. Understand? Faham tu? Ha? Nak tampak tu tak faham ke tak? Ha? Mak Long? Ha? Faham? Hmm. Bagus bini tuan-tuan. Tanya. Isteri-isteri oh. yang salihah lah, Amin. Ya Rabbal. Maklum salihah ke tak? Isteri salihah ke tak? Insya. Kalau lelaki nak nikah seorang lagi bagi ke tak? Hmm. Hak tu dia kata langkah mayat aku dulu. Dia kata. Pak Long. Pak Long. Ni Nabi Allah Taala kata, yang manusia akan gemar waktu dia hidup di dunia, yang pertama harta benda. Orang akan berbangga bila dia memiliki kekayaan harta benda. Betul atau tidak? Sehingga Allah Taala uji dia dengan kekayaan yang dia ada, dia sanggup mengaku dirinya Allah. Ana rabbukumul a'la. Bisa dengar cerita tu? Siapa dia, Abang Firaun. Ada dalam hikayat menceritakan manusia yang sebegitu juga, namanya Syeddat. Syeddat. Kaya pemerintah. Rasa diri hebat. Allah uji dengan harta benda. Allah taala uji dengan kekuasaan banyak manusia yang kecundang kerana dua benda ni. Uji. Syaddad. Satu hari dia panggil menteri agama dia mai. "Wahai menteri agama." "Ya tuanku." Syaddad kata dekat menteri agama dia. Saya dok dengar yang dikatakan syurga, jannah, syurga, jannah, syurga, jannah. Ya tuanku. Cerita sat. Cerita sat mai kat saya. Yang dikatakan syurga dan jannah tu macam mana? Sedap pun cerita. Tuanku, yang kata syurga, mana menteri agama dia cerita kat dia. Yang dikatakan syurga ni tuanku, macam ni perhiasan dia daripada mai min al wal-fiddah daripada emas daripada perak syurga mengalirnya sungai-sungai arak dan sebagainya dia pun duk dengar dia pun duk dengar dia pun duk dengar lalu syadat ni kata kepada menteri agama dia dia kata apa dia dengan kekuasaan beta beta titahkan kepada Datuk Seri Menteri Agama bangunkan syurga di dalam negeri beta untuk beta. Tak kegila. Tak boleh sebut dah Fazila ni bertauliah. Tak kegila pi nama dia tuan-tuan. Nak bangunkan syurga dalam dunia. Pening menteri agama dia. Menteri agama tu peni. Dia kata, tuanku. Nak bina ni bukannya senang, tuanku. Sebab perhiasan dia daripada mah. Perhiasan dia daripada perak. Kita nak bicarakan mana mah ni, tuanku. Syadat panggil menteri dalam negeri. Masuk dah waktu tu. Terikah? Ngonti. Terik. Sambil kira-kira apa tu? Puluh. Woi. Bayak pun tak kuih sembilan ha. Dia panggil menteri dalam negeri. Mai pula jumpa dia. Syedat ni panggil. Ya tuanku menteri dalam negeri ni Dia perintahkan kepada menteri dalam negeri. Bincang. Gubalkan satu akta pada masa itu. Masuk dalam parlimen. Bantangkan. Satu akta minta semua menteri dan ahli parlimen luluskan. Akta apa dia? Pengharaman kepada rakyat dia memiliki mah. Syadat punya arahan. Haramkan rakyat dia memiliki mah. Kalau rakyat ada mah, kena bagi ke kerajaan. Sebab apa dia? Nak memenuhi kehendak satu pemerintah yang gila. Raja yang gila yang bernama Syadat. Nak buat syurga. Sami'na wa ata'na. Entah ini pun. Gubal arahan di atas kehendak syadat sebagai raja pemerintah pada masa itu mengharamkan rakyatnya daripada memiliki mah. Semua kena bagi kepada kerajaan. Dalam hikayat tu cerita Kerajaan ni kena cari pula satu kawasan yang agak sesuai. Nak bina, nak bangunkan syurga kepada Raja Gila Syadat ni. Ada hikayat kata 40 tahun duk cari tempat nak buat syurga tu. Lah. Buatlah. Nak guna orang mana ni? Nak guna orang mana ni tuan-tuan? Nak bangunkan syurga, nak guna pekerja mana? Syadat bagi tahu dekat menteri dia, kerah hamba rakyat dia untuk bangunkan jadi pekerja bangunkan mahligai. Dia bangunkan syurga. 80 tahun ada pandangan kata, rakyat ni dikerah untuk menunaikan kehendak pemerintah yang salim ni. Nak syurga. Siap syurga syadah. Bila syurga dia ni siap, hari dia nak rasmi syurga dia tu, dia himpun semua hamba rakyat dia main depan dia. Dengan keangkuhan, kesombongan, bongkak. Syadat ni menyampaikan ucapan. Wahai hamba rakyat. Hampa kena ada aku ni siapa? Dia tanya. Kena ada aku ni siapa? Rakyat dia kata kenai. bismillah. Rakyat kata kenai. Dia kata kalau hamba kenai aku ni siapa? Rakyat kata kamu lah syadat raja kami. Syadat kata tidak. Sekarang aku bukan lagi raja kepada kalian. Tetapi aku sekarang adalah Tuhan kepada kalian. Terkejut ayah dia. Sebab apa yang kata macam tu? Kenapa yang tuanku kata macam tu? Dia kata, kamu tahu dah apa yang berada di belakang aku sekarang? Dia berdiri di depan istana dia, apa ni, syurga dia. Tahu dah apa yang di belakang aku sekarang? Mereka kata, tahu. Apa dia? Itu syurga kamu, wahai tuanku. Kalau Tuhan kamu, kamu patuh kepada arahan dia. Dia akan anugerahkan kamu apa dia. Boleh duduk dalam syurga. Sekarang aku ada syurga. Siapa yang patuh kepada arahanku, aku akan benar dia menduduki syurga aku. Sama ada aku dengan Tuhan kamu. Sama. Ayat dia jelaskan. Ketika mana syadat ni nak melangkah masuk ke dalam syurga dia, Allah Ta'ala memerintah malaikat maut untuk cabut nyawa dia tersongkor syadat yang sombong ego bongkak di depan syurga dia. Ni manusia tuan-tuan. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam dibagi pilihan sama ada nak menjadi orang kaya atau orang susah. Nabi memilih untuk menjadi orang susah. Nabi minta, Ya Allah, jadikan aku ni tergolong dalam golongan orang miskin. Doa tu mau saya bagi malam ni. Tobat, tuan-tuan tak mau. Tuan-tuan nak nak ambil doa tu. Minta, Ya Allah, jadilah aku golongan miskin. Amin, Ya Rabbal. Hmm, berapa orang, yang amin. Cuba doa minta kaya tu. Semua amin. Sampai telefon kita, baru ni duk dengar lah YouTube. Ustaz ada baca doa mati kaya tu. Bukan tak kat hidup nak kaya, mati pun nak kaya. Kita kata tak ada eh. Ada. So kita doa tu bunyi macam apa tu? Yang bi mati kaya tu dia kata mati kaya tu. Dia mati pun nak kaya, bukan kata Kat nak hidup ya kaya. Mati pun nak kaya. Dia <tik> tak? Ha, dia lain. Orang perempuan dia doa dia lain. Orang lelaki doa dia lain. Doa ni berbeza mengikut jantina. Kalau orang perempuan doa dia nak sehat, panjang umur, murah rezeki, laki jangan menikah lain. Hak tu orang perempuan, orang laki pula lain. Doa tak kuat. Tahu tu. Rata ubat orang cerita tongkat Ali ni bukan dekat akak dengan tongkat tu benda ke darah nak bagi kuat. Orang laki ni. Dia ada sembang dengan kawan dia. Umur sama-sama tua. Tuan tak bisa dengar tak? Orang tua-tua sembang orang tua-tua. Tuan tak cuba dengar. Nak lemak orang tua-tua sembang. Tak ada lain. Hang macam mana? Burung terbang lagi tak? Itu yang dia sembang tak? Burung terbang lagi dah. Kawan dia kata, dia ingat teh dah muka 4 tahun dah tak terbang. Kata. Tabi dengan teh eh kampuh 3 orang pun tabi. Tak mau nak bangun. Kata. Duk mengeliat. Dia kata. Oh. Tuan tak dia kira doa tak kuat. Dia mai dia jumpa kita ada doa-doa tak kuat dah. Tanya dia awak belum? Ummi hidup baca tahiyat pun tang asyhadu Allah tu pun tak panggung ah eh? dia kata. Dah asyhadu Allah. Kan baca tahiyat asyhadu Allah. ila ni dah asyhadu Allah. pun dia tu dia kata. Yang mana faham-faham tak faham sudah. Orang tu tu. Orang lelaki dia kira tu. Eh. Serupa lah tuan-tuan kalau jual ubat ke orang perempuan jual ubat ke orang lelaki. Lain. Tuan-tuan kalau main meniaga ubat putih kat orang lelaki, tobat tak laku lah. Habak kat dia yang ni mengecutkan jerawat, dia kata biar pergi -bi jerawat pun kurniaan Allah. Ni Pak Long, Pak Long tonyoh ni putih kulit. Dia kata tak apa kulit hitam tak apa janji hati putih. Pakai bengrak lagu tu ya. Pi kat orang perempuan, dia ubat putih. Main kat orang lelaki, kena dia ubat kuat. Abang kat dia ni Pak Long, beli sebotol, tahan sebulan. Balik tiap-tiap pagi, Pak Long. Tiga titik, satu gelas ayam suam. Segelas ayam suam, tiga titik masuk dalam tu minum. Pak Long jangan tertukar pula. Segelas ubat, tiga titik ayam suam. Malam tu tak lena atas katil, lena atas pokok, Pak Long. Satu gelas ayam suam, tiga titik ya ubat. Pak Long minum, Pak Long. Dia menyanyi lagu Negaraku tiga hari baru habis, Pak Long. Tobat laku. Saya ingat saya mengajar ada satu surau kat belah sungai Petani ni. Saya pergi ceramah, saya bagi contoh tu lah. Kan? Saya kata jual ubat ni satu gelas air suam, tiga titik ubat. Habis ceramah, saya nak balik pergi naik kereta, tiga orang empat long tu mai tepi saya. Dia mai duk impit dia kata mana ada ubat tadi ni. Saya pun duk heran ubat apa pun tu. Tiga titik segala air suam. Saya kata Pak Long tu saya buat contoh. Kuan. Dia kata tak ada kalau ada betul ibu habaq apa pun nak beli dia kata. Umur kat 70 dok kira nak ubat kuat. Nabi Allah Taala bagi pilihan. Suruh malaikat Jibril turun tanya kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Pitanya Muhammad, kalau aku nak tukar segala batu, segala butir pasir yang ada di bumi Madinah ni nak ditukar kepada emas, dia nak ada? Nabi tak mahu. Nabi jawab kepada Jibril, Ajuu yauman wa asbahu yauman. Bagi aku lapar sehari, bagi aku kenyang sehari. Cukup, aku tak mahu kaya. Sebab apa dia? Kekayaan akan melalaikan kita kepada Allah." Yang kedua yang manusia akan cari dalam hidup ni apa dia tuan-tuan? wal banun. Pakai duk peramai anak-anak, pakai duk peramai bini. Nak bina keluarga. Manusia akan lupa kepada Allah kerana keluarga. Ada anak. Kerana anak, kita akan hilang pertimbangan halal dan haram. Betul ke tak? Betul ke tak tuan-tuan? Kerana anak, kita hilang pertimbangan halal dan haram pada masa tu. Anak duk tayak. Nak susu. Kita duit tak ada. Masa tu kita akan hilang pertimbangan. Benda yang kita tak pernah buat demi diri kita. Kita akan buat kerana anak-anak. Betul ataupun tidak? Ni Syahrohan. Kenal tak Syahrohan? Kenal tak? Maklum kenal tak Syahrohan? Kenal. Lah ni dia duk berhadapan. Di India tu tuan. -tuan. Duk berhadapan. Di dakwah. Dia merasuah seorang pegawai polis sebanyak 13 juta ringgit Malaysia. Sebab apa dia? Kerana anak kesayangan dia ditangkap di dalam sebuah kapal. Bertangkap bersama dalam kapal itu ada dadah. 28 hari anak dia lena duduk dalam lokap. Seorang bapa yang sayangkan anak sanggup ambil 13 juta sogok kepada seorang pegawai polis untuk bebaskan anak dia. Sebab apa dia tuan-tuan? Kasih sayang seorang bapa kepada anak dia. Bukan takat tu je tuan-tuan. Seorang bapa dan ibu akan buat pada anak. Nyawa pun kita sanggup pertaruhkan demi anak-anak kita. Betul tak Pak Long? Betul tak Pak Long? Nyawa kita sanggup pertaruhkan untuk anak-anak kita. Orang yang tak ada anak, tak ada semang lah benda ni. Ada anak, dia tahu. Sayang kepada anak. Saya dulu tak ada anak, semang buat anak, anak bukan ada apa tuan-tuan. Lah bila ada anak ni tuan-tuan ni, kita tahu. Dulu kita duduk fikir tu, duduk dengar ceramah dulu ni. Seorang ayah kalau tengok anak dia sakit, dia sanggup ambil kesakitan anak dia tanggung, kesihatan dia dia bagi ada anak kita kata borah mohong oh, ya. Lah kita ada anak baru kita tahu. Dulu ada dua tiga benda saya tak boleh fikir dengan kepala otak. Yang pertama tu. Kalau kita sakit, kesakitan apa kalau anak sakit kesakitan anak tu mak bapak nak ambil kesihatan mak bapak nak bagi kepada anak saya tak boleh fikir tu tu dia dengar ceramah motivasi dulu kan dia hari ni hilang lagi tu Mohong dia ni orang bayar 200 dia mohong kita yang kedua yang saya tak boleh terima dulu ni pak saya ada rotan saya ada sekali tu kerat mati saya kenal Habis-habis rotan dia kata ni aku rotan hang ni kerana aku sayang kat hang. Hak tu dia tak dia terima dulu. Pengak sampai dekat eh. Imam Kata sayang. Lah, bila saya ada anak, kita marah anak kerana apa dia tuan-tuan? saya. Benda ni dia kena lalui proses pengalaman baru dia tahu. Anak-anak, kita akan jadi bangga dengan anak-anak. Baru ni raya Aidilfitri baru ni belum. Balik anak-anak daripada perantauan. Balik anak-anak yang berjaya. Saya nak tanya tuan-tuan ni Pak Long Mak Long. Bila anak-anak yang berjaya balik mai di kampung ni. Tuan-tuan bangga tak dengan anak-anak tuan-tuan? Bangga tak? Ada empat orang anak. Empat-empat jadi elok. Nuh no, balik duk main parking kereta depan rumah kita. Yang ni fire. Yang ni Alphard, yang ni Mercedes, yang ni BMW, pak biji duk Oi. Ha. Keluar ni bangga. Tengok kereta, oi turun. Hak ni duduk di Putrajaya, yang ni duduk Cyberjaya yang ni duduk Subang Jaya. Yang ni duduk Petaling Jaya, semua berjaya anak dia. Mana ada gagal. Semua berjaya. Yang duduk di Putrajaya ni. Apa dia? Ketua Setiausaha. Kementerian ni. Wuih. Datuk Sri. Ni yang duduk Seibajaya pula. Yang ni. Dia ni ketua pengarah. Jabatan sekian. Wuih. Ni yang duduk Subangjaya. Businessman. Ada syarikat oil and gas. Sebab dia nak mak dia. Mak dia duduk pun. Duduk dalam rumah oil and gas. Tentuan bini kata tak kerja apa. Orang tanya kerja apa. Kerja dalam bidang oil and gas. Duk main dengan betul ke? <laughs> dengan minyak masak. Tu nama dia oil and gas. Anak yang nama pat. Yang ni pula. Apa nama? Naik chancellor. Universiti. Semua jadi elok. Bangga tak Pak Long? Bangga. Sebab tu kita kalau berjaya sebagai anak-anak, mak bapak kita berbangga dengan kita, dapat pahala. Kerana apa dia? Mengembirakan mak bapak. Mengembirakan mak bapak. <coughs> Cuba anak tak berjaya tengok. Nak sembang pun tak mahu. Tengok. Kita pergi makan kenuri. Ini pengalaman saya lah. Pergi makan kenuri. Kadang-kadang kita tanya soalan satu, dia punya hurai kat kita, sampai kita tak tanya pun dia hurai. Kita ambil duk makan, tanya Pak Long duk mana? Duk kot dekat ni lah Ustaz. Oh. Oh. Duk sini kamu ni, ha. Ah. duk rumah belakang tu. Oh, kita duk makan. Sihat pun Alhamdulillah. Umur berapa? 72. Oh. Anak berapa Pak Long? Anak ada empat Ustaz. Kita tanya dekat tu lah. Ya, cukup lah. Hak lain semua kita tanya jawapan. Tanya jawapan. Mai tang kita tanya anak berapa orang? Anak ada empat. Patutnya jawapan dia dekat tu lah. Ya, dia kena stop. Ni dia kawit lagi. Tapi empat-empat tu empat, ustaz. Oh, Alhamdulillah semua berjaya. Tak tanya pun. Soalan kita anak ada berapa? Empat cukup lah. Empat-empat berjaya. Hak yang nama satu ni duk putera jaya. Kerja kementerian pendidikan. Tak tanya pun. Hak nombor dua duk saya berjaya yang tu kerja dengan pejabat menteri. Hak nombor tiga duk niaga. Alhamdulillah kaya jugalah. Hak nombor empat tak tanya pun. Dia bangga bila anak dia jadi elok. Tidak belong. Cuba kalau anak tak jadi elok tengok. Tanya nak jawab pun menyakak. Pak Long duk mana Pak Long? Duk pulang kampung ni. Oh, Anak apa orang, Pak Long? Ada empat orang Dia tak lajak. Kita pula duk tekan tanya Duk kerja apa lebar tu, Pak Long? Ada kot dalam kampung ni Seorang so, pun tak keluar Ada dalam kampung ni ala. Oh Hak sulung duk buat kerja apa? <laughs> tanang ketuk <laughs> Hak sulung tanang ketuk yang nombor dua belum, duk kutik duk ketum. Oh kerja kali ya, kerja kali ya. Yang nombor tiga, habis duk ketum. Yang nombor empat, jual yang ketum. Pak Long kerja apa? Saya toke tanah ketum tu saya. Semua keturunan ketum lah. Kita bangga Pak Long dengan keluarga. Dengan anak-anak. Kalau tak bangga, dia tak sangkut gambar dekat ruang tamu dia. Empat orang anak. Empat-empat pergi convocation ambil ijazah. Empat-empat dia sangkut gambar. Dua saja-saja dia tengok gambar tu dia bangga. Tak salah tuan-tuan. Lah ni ustaz. Nak tanya ustaz, salahkah kita dok kumpul harta benda? Kita dok kumpul anak pinak? Salahkah? Jawapannya tak salah. Allah Ta'ala kata, silakan. Tak ada masalah. Cuma yang tak mau la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Jangan kerana harta benda hang hang lupakan Allah, halal haram, dosa pahala, syurga neraka, hang langgar ke semua. Jangan kerana anak pinak hang melalaikan hang daripada Allah. Faham ke tak? Kana cucu tak main semayang. Kana anak tak main mengaji. Jangan, tak mahu. Sebab apa dia? Kerana Allah Ta'ala kata dalam Al-Quran, Yawma la yanfa'u malun banun. Balik pi akhirat kelak, Harta benda hang, Tak ada dah manfaat untuk hang. Anak pina hang, Tak ada manfaat dah untuk Ha. Ambil harta benda Pak Long. Sekadar kemampu, keperluan. Ambil. Tak ada masalah. Ustaz, saya nak jadi orang kaya. Silakan. Tapi kaya yang beriman. Kaya yang bertakwa. Kekayaan tidak menjadikan kamu manusia yang ada nilai kesombongan. Dunia ni tuan-tuan nak buat apa buat. Tapi ingat. Setiap perbuatan kita pasti dinilai dan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya nak jadi manusia yang kaya raya, silakan. Tetapi kamu jadi jutawan yang ada nilai keimanan. Jadi milioner yang ada nilai ketakwaan. Jadi orang yang berharta yang ada nilai dalam hidup dia aku ada Allah. Tu yang kita duk minta doa du Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Doa ni kadang-kadang kita baca main-main ni -main, ya, tuan-tuan. Kalau betul tuan-tuan teliti, kalau betul tuan-tuan memahami, kalau betul tuan-tuan menyelusuri di dalam doa ni, tuan-tuan akan faham. Dia punya makna cukup besar. Kan kita duduk baca tu? Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban Mintak ke Allah dunia ni ya Allah aku nak jadi golongan yang terbaik Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adza bannar Ada orang dia menikah dua bini nama satu nama Hamidah bini nama dua nama Hasana Dia balik mai rumah bini nama satu Hamidah ni pas mayang dia doa tu Rabbana atina fid hasanah wa fil akhirati hasanah Bini duduk di belakang oh, ni hasanah Bini duk belakang celaka ni duduk hasanah hasanah <sumptu> <tuh> <Dayab>. tak <tuh> habis-habis. Habis yang, laki dia pun tua tangan nak jabat tangan. <tuh> Bini dia jawab, "Abang." Ya. Ni Umma Hamidah bukan Hasanah. <tuh> Ki <-tuh." tuh -tuh> dia kata, "Ya, lah ha, Hamidah bukan Hasanah." Dah tahu Rumah Hamidah yang duk Asanah, Asanah tu tiba. Bila masa pula yang kuduk sebut Asanah. Meh, peh meh yang Asanah. Peh meh yang Asanah. Dunia nak duk dengan Asanah. Akhirat pun nak duk dengan Asanah. Ini bodoh, tak tahu mana. Laki ni jenis menikah dua ni kepala otak laju. Cepat kona. Dia kata kat bini dia, aku ni nak abang kat hang. Hang dengan dia aku sayang hang lagi tahu midah. Mohong. Sungguh. Mohong, mohong. Lepas mayang Hasanah ingat sangat. Dia kata tu lepas mayang aku sebut dia. Hang dalam semayang. Bila masa? Tu sami Allahu liman hamidah. Hang lah. Dia jual tiga kupang lima duit ni. ini dia. Doa ni kalau kita faham Pak Long. Allah cukup besar. Kalau dapat kita melayah ribah tera doa tu, tuan-tuan akan rasa, Allah keasyikan memahami doa ni. Ya Allah, Rabbana, atina fid dunya hasana. Ya Allah, aku minta sungguh-sungguh ni, -sungguh, Ya Allah. Aku minta betul-betul ni. Minta apa? Jadikanlah aku di dunia ni, golongan yang mendapat kebaikan. golongan yang memperolehi kebaikan sewaktu dan semasa aku hidup di dunia ini. Apa yang kamu nak bagi, Ya Allah, kepada aku, bagilah. Tetapi benda tu aku nak, benda yang berbentuk kebaikan. Faham tak, tuan-tuan? Benda yang berbentuk kebaikan. Kamu nak anugerahkan kepada aku harta. Harta yang akan menjadikan aku ni hambamu manusia yang baik waktu hidup di dunia. Minta. Allah nak bagi harta. Harta yang tidak melalaikan kita. Allah Ta'ala nak bagi kita jadi golongan kaya. Kaya yang tidak melupakan diri kita kepada Allah. Minta. Lah ni kita duk minta Allah Ta'ala bagi. Tapi bagi pun kalau benda tu, dia bukan berbentuk kebaikan. Dia tidak menjadi ni'mat. Sebaliknya menjadi istidraj. Tentunya nak buat apa kalau dapat atau benda long di dunia. Tapi harta tu bersifat istidraj. Allah bagi nak pelingkup kita. Nak buat apa? Allah Ta'ala bagi usia kepada kita usia yang panjang. Dengan usia tu menjadi kebaikan kepada kita. Khairukum man tala umruhu wa amalu. Umur yang Allah Ta'ala bagi, umur yang membawa berkat. Panjang umur menjadi kebaikan untuk kita. Lagi panjang umur, lagi kerak main masjid, itu yang jadi baik. Lagi panjang umur, lagi jadi baik. Nak buat benda apa? Banyak umur. Haram masjid pun tak main. Daripada muda sampai kena nak mampu. Duk mampu kat kedai janda tu. Ha, Long Nak buat benda apa? Kasak pergi lah ustaz. Mampu Orang ni kadang-kadang nasihat elok-elok. Dia tak mahu dengar. Boh, penampak sudah. Dia macam ni lah Pak Long. Macam Pak Long ada anak-anak. Anak, -anak. anak ni ada yang kita cakap lembut. Dia dengar. Dia duduk ragai. Anak kita dia duduk ragai. Geri lho. Tinggal rumah. Bini kita ada tengok. Eh, turun. Jatuh. Tu, turun. Dia turun. Ada anak. Lagi suruh turun, dia naik tinggi. Dia tak heran ke mak dia tu. Anak-anak dia, dia bukan heran ke mak kan. Mak dia marah. Tari 18 kali. Kita pula bapak 18 hari sekali marah. Dia duduk naik, dia duduk goyang tu. Mak dia, hai jatuh, turun budak ni lah. Turun. Lagi tinggi dia naik. Copak dia mah. Ni, hamid sampai atas. Hanya duduk turun. Turun, turun tuan-tuan. Kasak tu kadang-kadang. Orang beringat tu kadang-kadang saya duduk ambil pendekatan. Kasak sikit tak apa. Tuan-tuan kadang, kadang orang kata Ustaz Usam ni kasak. Pak Lungwe, eh, kita nak makan pun. Tukang masak dia masak. Dia ikut makanan. Tuan-tuan nak makan cah kotiau, cuba tengok tukang duk goreng cah kotiau tu lagu mana. Ketak-ketak ketak, ketak, ketak. Oh, keluar kau telah belanga tu. Betul tak belum? Ha. Huh. Tiga kali katok boleh makan. Tengok tukang masak cah kotiau. Buka api, oh, macam duk bakar ayam. Oh, buah minyak tu. Tak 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 tiga kali tapi api ikut jelah belanga ah, boh tapi ngapi makan tapi kalau tuan-tuan nak makan bim bandung mi kuah adakah tukang masak tu dia boleh masak mi kuah serupa so, dia dia masak cha kuah kuah tu tak duk dalam periuk duk kat muka ustaz pun dia macam tu lah. ada ustaz jenis tukang masak mi kuah dia memang mengajar ha tadi ah berkata musannih ha, ha, ha. Nih, pek duk tuan tu. Pek duk tu dia tengok ke tu. Musanih kata apa tu? Ha. ha. Nak baca dia angkat lagi. Maka berkata olehnya. Ha, ha. Nya tu balik kepada mana tu? Hmm. Dok carinya tu daripada lepas maghrib sampai kang sia, tuan-tuan. Balik rumah bini dia tanya abang, "Tak cerita apa malam ni?" Tak tahu, tak tu carinya daripada mula sampai ke hujung tak jumpa. Hak tu Ustaz mie kuah. Dia lembut. Ada Ustaz lembut. Tak apa, itu cara dia. Saya Ustaz Char Koteau. Malam ni saya nak hidang kat tuan-tuan Char Koteau. Saya kena masak cara Cak kau Mau tuan-tuan tak boleh dengar. Duk panggil buat apa? Dah tak boleh makan cak kau Duk gagah order buat apa? Ha. Jangan duk ingat. Nak dengar, dengar tak mau dengar sudah. Tak ada siapa duk pergi leher. Ha, suruh dengar aku ceramah. Ni benda nak kan -kan -kan duk komen apa semua ni. Ni ceramah ke nak perang. Mampu fikir aku lah. Ya, hang duk dengar buat apa, apa? Hang tak mau dengar tak ada duk dengar. Aku tak nak duk cekik leher. Ha, suruh dengar aku ceramah. Betul tak? Ni dia tak mau dengar. Dok komen tapi nak dengar. Lebih pada gila telok lagi. Ha, ni mula ni. Nak mampir lah, tak mahu dok mampir lebih dah. Ketak tengah ni. Esok nak pergi Thailand. Allah tuan-tuan. Kalau boleh malam ni nak pergi tidur kat Danok dah ni. Kalau boleh ni. Ketak tengah. Thailand ni jangan sebut tuan-tuan. Sebut je ya, ketak. Tak nah, nah, Apa renyih renyih? Minta apa yang Allah Taala nak bagi dekat kita ni maklum paklong di dunia ni. Semua benda yang berbentuk kebaikan. Bagi anak-anak yang soleh. Betul tak paklong? Ni anak duk ramai tapi haram tak jadi anak soleh nak buat benda apa. Ha paklong? Ya Allah, kau nak bagi anak, jadikanlah anak tu anak yang soleh. Allah. Oh, kita masa dia kecil, kita sayang dekat dia. Bila dia besar, kita tua, dia sayang kat kita. Dengar pak batuk terus sampai depan rumah. Dia telefon mak, hari-hari telefon mak. Mak, mak buat apa? Tak buat apa, baru lepas makan tengah hari. Oh, Mak tak apa hari ni? Tak gulai. Pak ayam tu lah, nak gulai. Dengar pak batuk, kong, kong, Hmm. Sejam sampai depan rumah. Awak pak batuk siapa? Sakit ke? Eh tak lah. Ha? Tu tu saya dengar cakap telefon dengan mak pak batuk. Ah. Tersedak asal okok. Dia kata, ni tukar tembakau kau baru. Dengar pak batuk. Pak tukar tembakau kau baru. Baru mula isap. Lekat kot celah ni terbatuk. Dia kata, ingat kapak kena seruk habar lah. Dia kata. Dia balik main rumah raya itu, dia tengok-tengok bilik pak dia tu hangat. Teruih pasal ikon. Bukan ikon tu, ni ikon masjid. Dia cabut lupi rumah pak dia. Takut pak kena seruk apa. Ada ada anak aku tu, tuan-tuan? Merut dia. Ambil aku ni lutut ni. Awak apa? Lutut ni tak tahu lah. Duduk tendang ikon motor tu kena sakit. Esok makit-makit tidak teruih. Motor baru dia beli. Tak ada dah Yamaha 100 Sport ada terajang tu. Engkau keras Yamaha 100 Sport tak? Kita terajang dia ada tiba peti kering tu. Balong, tak berjalan seminggu. Anak pergi tolak motor tu. Beli skuter main kat kita. Gi apa tak ada apa. Ha? Jangan nak mongut apa anak ni. Habak kata tak apa nak. Ish aku tak tahu rasa hari ni badan macam mana. Terus bawa pergi hospital. Duk hospital kerajaan tak mau, tak mau, aku tak mau. Buat pergi hospital swasta. Hospital kerajaan dia takut. Ada orang dia takut hospital kerajaan. Hospital swasta tu, tuan dah cuba tengok tu. Saya lalu dekat, tu lah. Dekat apa, Sunway Hospital, dekat Semang Jaya tu, tepi Sunway Hotel lah. Allah, tengok. Tengok apa hospital tu, berasa macam nak masuk. Tu. Indah, tuan dah bisa tengok tak? Hospital kerajaan kita takut, tuan dah ni. Tengok takut. Nurse pun cengih. Main pula lah. Contoh, contoh. Contoh. Contoh, Tajah kata. Takut dengan bangunan dia lama kah, hospital kerajaan kan? Saya bisa masuk ICU hospital kerajaan. Saya bisa masuk ICU hospital swasta. Lain orang no, tuan-tuan. Ada orang tua-tua, dia takut nak pergi hospital. Cuba bawa dia pergi hospital swasta tengok. Tu, macam sandwich tu. Oh, sure. Buat kecemasan macam hotel. Syur. Nurse pun Allah. Saya minggu lepas masuk hospital tuan-tuan. Claim insurans lah tak biar nari. Duk Allah. Tengok nurse pun syur lah. Hilang setengah penyakit dia tengok nurse. Mai pula lawa-lawa tu. Kalau nurse mai sebab tonggih petronas tu takit tambah lah tuan-tuan. Ni mai lawa-lawa. Syur maklum weh. Masuk, dia tanya saya, dia kata, Tok, nak duduk bilik mana? Saya kata, ikutlah, tapi tak mau duduk bilik yang ramai lah. Nak duduk bilik seorang. Bini saya nak mati, tidur pun senang. Hmm. Nas tu kata, tak apa Dia tak jaga pun tak apa. Kami ada. Oh. Syok pun orang. Duduk dengar pula lagu. Lagu janda yang mana? Mana? Ni dia nak cucuk ni. Dia nak cucuk ambil darah ni. Dia duduk urut. Urut tu bersyuk tuan-tuan ni. Hilang tengah dia penyakit. Tak ustaz nak, pegang sikit. Selok sikit Nak selok tahun ni hebat. Nak selok tahun lah. Nak selok tantangan ambil. Dia pegang. Cung. Jaru pun tak rasa. Tentu dia ambil darah. Ambil darah. Ambil Allah. Syuk penuh. Tolak kita masuk pergi duduk tak katil tu. Nak lena malam, maklum. Dia main, duk terus selimut pula. Allah. Huh. Syok. Pak kita cuba bawa pergi hospital aku tu. Syok dia pun. Doktor kata, duk semalam boleh ikut pakcik. Dia kata, tanya anak kalau tinggal malam pun. Saya tak kata apa. Syok. Balik duk rumah, kena selimut sendiri, maklum. Hmm. Suruh mak kita selimut. Mak ang ma selimut ni aku sejuk. Bini kata hang selimut ni aku mesti sejuk juga dia kata. Doh sebetul cerita ni. Gatal boleh tolong garu tuan Lah saya kena dah lah. Nak duk lempang ni. ni jarum duk tani. Ni jarum dia botani. Nak garu tak lepas. Saya kata mi gatal belakang mi nak garu ni jarum dah ada. Dia kata mai nak tolong garu. Oh, oh. Allah. Cuba balik rumah tengok. Gatal tengah belakang nak suruh bini garu. Bini kata garu lah bang. Oi, cik pun gatal juga ni duduk garu. Lain kali benuh tu. Keruk, keruk, keruk. Tu bingkai pintu tu lincin. Prem pintu tu. Duk menari ikut prem pintu tu lagu ni. Lincin prem pintu tu. Betul tak, Pak Long? Haa! Ni aku yang berapa ni? Nak balik awal ni? Nak abang kata anak tu. Kalau ramai anak tapi anak tak berguna, nak buat menatang apa? Anak ni ramai tapi haram tekuk pun yang berguna. Tu yang kita minta ke Allah. Rabbana atina fid dunia hasanah. Nak bagi apa dekat dunia ni untuk aku, Ya Allah? Kau bagilah benda yang berbentuk, dia menjadi kebaikan kepada aku. Wa fil akhirati hasanah dan kebaikan dunia tu juga boleh menjadikan akhirat juga menjadi terbaik. Waqina azaban nar, bebaskan kami daripada api neraka. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala menganugerahkan kepada kita. Dunia yang kita hidup ni tuan-tuan, nikmat yang Allah Taala bagi ni menjadikan ia sebagai nikmat untuk mendekatkan diri kita kepada Allah. Janganlah Allah Taala jadikan ia Sebagai asbab kita jauh daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Amin. Ya Rabbal. Mintalah banyak-banyak maklum. Ya Allah. Apa yang kau nak bagi kepada aku di atas dunia ni. Ya Allah. Kau tolong bagilah benda-benda yang baik dia kat aku. Kalau benda tu bagi pandanganmu. Tak baik untuk aku ke jauhkan daripada aku. Minta tentang. Tak payah duk ajar Allah ta'ala. Allah ta'ala bukan pak kita. Kita nak ajar-ajar lagu tu. Habarnya, Ya Allah, apa benda yang kau nak bagi dekat aku ni, Ya Allah? Tolong bagi benda yang berbentuk kebaikan. Kalau benda tu baik untuk aku, kau bagi. Kalau benda tu tak baik untuk aku, kau jauhkan aku. Senang. Faham tak? Minta lagu tu, Pak Tak payah doa abang lah bagi ni, bagi ni. Tak ada, tak ada. Nak bagi, bagi benda yang baik yang untuk kita. Insya Allah. Minta lah Allah Ta'ala aturkan diri kita ni semua tuan-tuan. Amin ya Rabbal Alamin. Jadi saya rasa dekat tu dulu lah kot no, malam ni noh. lah nak ceramah lama-lama pun kan masuk syurga lagi malam ni. Kalau kata lah tiga jam tutup ceramah, lepas ceramah perih langkah masuk syurga, kita ceramah lah tiga jam. Nak apa-apa lah. Ada orang tutup abisan apa abis nak mengajak kami pun, tengok kami sama, padan-padan patut dengan kami, sudah lah. Jangan duduk lama sangat. Saya tentu-tentu ceramah di Perak, saya hantam kat dua jam. Bekon kurang sejak lima puluh minit tu. Ada Pak Long tu dia duduk. Tan dinding tu. Habis saya ceramah. Pengurusi duduk. Saya tengok Pak Long tu. Dia nak tui mangkit tu pun Allah. Tuan-tuan dia. Sobat Dia mangkit-mangkit. Dia duduk berkukuh dekat tiang. Lama juga. Saya tengok-tengok lagu tu. Mereka kat hati kata. Haa pun sama. Tutuh ceramah. Mereka tak kira orang. Asal salah. Saya pun mangkit. Pergi pegang dia. Kata Pak Long okey kah? Dia kata okey-okey. Sambil dia duduk jalan tu. Tak. Saya tahu awak kebah kaki ke? Dia kata bukan cakap kaki. Dengan telur-telur kebah. Ha, ni lama sangat dia kata. Dia saya tak mau benda tu berulang malam ni lah kan. Dia cukup dulu cakap semua lah ni. Bila orang Mau panjang umur. Murah rezeki. Allah Ta'ala izin. Kita berjumpa lagi pada pertemuan-pertemuan yang akan datang. Insya. Insya. Allah Ta'ala minal aminin. Jadi. Sebelum saya nak tangguh tuan-tuan, saya dah jamak lah. Saya maju. jauh Pak Long ikut dia. Jamak lah Pak Long. Bukan jimak, jamak. Silap sebut lari makna. Macam dulu saya duduk ceramah ada satu masjid dekat sungai dua tu. Ada kawan nak mengatak kuliah tu, dia telefon saya, Ustaz dah underwear. Saya kata, Abang, underwear tu seluruh dalam. On the way dalam perjalanan. Ha, dah underwear. Dia, dia tak boleh ubah. Ha, saya kata on the way dah. Ha elok. Sat lagi sampai masjid Ustaz Jimak tak sihat, sihat lepas ceramah kita pergi makan. Dia kata Jimak di rumah di masjid Jamak. saya ha, kata hang yang nak tok kuliah cakap pun tak betul. Eh. Saya dah Jamak dah Pak Long. Pak Long ada Jamak pun tak. Rumah masjid tepi ni ya nak nak Jamak apa? Jadi saya dah Jamak. Habis ceramah tentu, -tentu tengoklah. Yang pertamanya dekat pintu-pintu keluar tu ada depa letak tabung besi tu dia tulis tabung pendidikan dan kebajikan yayasan Ariada. Tabung ni Pak Long <coughs> untuk kebajikan asnaf yang bernaung di bawah yayasan Ariada. Saya ni pengerusi yayasan Ariada tuan-tuan. Yayasan Ariada ni sebuah NGO yang di, di bawah kita ni kita ada asnaf yang kita bela. Ada anak yatim, anak yang dah tak ada mak bapak. Ada orang sakit, ada orang tua macam-macam lah nak cerita panjang cerita yang kita duk biaya depa. Hak yang pesakit kronik, mak pak duk terlentang atas katil, anak-anak kita bela pi sekolah apa semua. Jadi kalau tuan-tuan nak bantu, bantulah depa ni tuan-tuan. Yang keduanya, pelajar-pelajar tahfiz dan sekolah-sekolah yang bernaung di bawah Yayasan Aryada, Yang bernaung di bawah Yayasan Aryada budak-budak ada mengaji Al-Quran apa semua ni. Nabi kata bantulah orang yang nak belajar agama walaupun dengan bagi sebatang pen. Bantulah tuan-tuan. Pakat-pakat lah Pak Luna. Lintah kot depan tabung tu seluk paket tengok duit ada bubuh. Bubuh. Kalau jadi sahabat mamu bayar lepas tu tak payah duk kata apa lah. Dan saya bisa ceramah dia bayar lepas mamu tu kata Ustaz! Mamu duk rabar-rabar poket tak kena duit duk kena telur lah dia kata. Dia kata tak ada cabut dia telur mamu bibuh tu. Ada bubuh lah. Ni bukan nak ugut Pak Long. Peringatan. Banyak dah orang Haduk lintah ke depan tabung tu duit ada dalam poket dia buat tak tahu. Tiga hari lepas tu meninggal. Ni bukan nak ugut. Ni peringatan. Agar benda tu tak berulang malam ni. Nak try cuba tengok malam ni. Hari Ahad, kita tengok ada ke tak ada lagi kandungan tu. kan? Teraya tengok. Tapi yang ada teraya lah. Nak raya haji, tak berhari lah. Yang keduanya tentang dekat luar sana, ada staff dari Yayasan Aryada, ada buka meja. Dekat luar sana, ada saya bawa produk top koko. Produk minuman coklat yang dicampur koko, kurma, madu, badam dan bali dan sabuk dia diterapi oleh ulama'. 800 gram harga dia 22 anggit. ada satu bungkus besar dalam tu ada 20 secet harga 22 anggit. ada yang satu kotak tu yang tu untuk orang kencing manis harga dia 15 eh, 25 anggit. khasiat dia apa dia ustaz orang nak tanya yang pertama pak long siapa minum hilang dahaga banyak dah orang nak cerita tu <tuh>. siapa minum hilang dahaga <tuh>. yang kedua ni pak long pak long ni nak cegah daripada nyanyuk tahu nyanyuk Main majlis dengan bini dia, balik dengan bini orang. Hak ni masalah ni, nyanyok ni. Nyanyok maklum. Ha? Umur bukannya tua, muda lagi baru 61. Duk main dengan cucu. Cucu tak taik sepingan bengkang sepingan Tak tahu nak beza dah tua tu. Mana taik, mana bengkang. Nak cegah pada nyanyok. Untuk anak-anak yang mengaji lambat boleh. Suka melawan cakap. Otak lembab amalkan. Ada anak-anak yang ketegak, amalkan Pak Long. Saya ni duk belah pelajar tahfiz, kadang-kadang mereka nak mengapai pun lambat, kita amalkan. Dengan izin Allah. Sebab sabuk dia diterapi oleh ulama. Dibacakan dengan ayat-ayat syifa. Bukan-bukan -buk belilah kat luar. Ustaz, duit tak bawa. Betul juga. Boleh berhutang. Tuan-tuan punya pasal saya bagi berhutang. Syarat bayar. Boleh berhutang ke Ustaz? Ya, berhutang Ustaz duit kawan-kawan, pergi beli dekat saya, esok jumpa kawan, bayar balik kat dia. Jangan duk berhutang saya, saya tak percaya. Ya, kan? Dan yang ketiga dekat meja tu juga, ada saya bawa resit wakaf. Resit wakaf, tuan-tuan, saya duk tengah cari dana untuk membeli sebidang tanah. Dia ada dua keping tanah. Satu di wakaf, satu di Uh, jual dua keping tanah dekat Alut ustaz untuk dibangunkan pusat pengajian penempatan warga mah dan juga mahat tahfiz. Jadi lah ni saya mula duk cari duit. Nak buat pusat pengajian agama. Orang tua-tua yang dah tak tahu nak buat apa di rumah nak pergi mengaji, kita nak bagi duduk. Budak-budak tahfiz. Jadi nak cari dana lah. Nak cerita buat wakaf ni tentang muntah Untuk arwah mak, arwah bapak apa ni wakaf. Di tuan-tuan yang nak wakaf, resik wakaf ada di luar sana. Resik wakaf ada di luar sana. Tanah tu tuan-tuan lah ni dah ada dah surau. Kita dah buat dah surau tu lepas. Pengajian dah bermula dah. Cuma lah ni kita nak bangunkan satu pusat pengajian untuk warga mah untuk pelajar tahfiz. Tuan-tuan yang nak wakaf lima puluh ringgit, sepuluh ringgit, dua puluh ringgit, bagilah sekadar mana yang tuan-tuan mampu di luar sana insyaAllah. Wallahu alam. Saya rasa sekadar itu dululah yang dapat saya sebut, yang dapat saya ucapkan pada malam ni. Terima kasih banyak-banyak saya ucapkan kepada pihak masjid di atas jemputan. Saya ingat dua tiga kali juga dia bertukar tarikh ni. Alhamdulillah malam ni dapat saya hadir. Saya mohon doa daripada tuan-tuan semua agar Allah Ta'ala berikan keselamatan kepada saya tuan-tuan. Pelihara diri saya daripada khianat orang tuan-tuan. Orang keliling yang khianat saya. Tuan-tuan minta lah. Saya ni tuan-tuan ni Duduk dalam perjuangan ni Cakap agama Duduk berlawan ni Kadang-kadang tuan-tuan Allah tak nak uji macam-macam Kalau tak kemah betul-betul Rebah dah tuan-tuan ni Siapa tuan-tuan Kalau saya tak kemah betul-betul Tuan-tuan rebah Tuan-tuan tengok je saya ceria Kadang-kadang Saya sembunyikan Derita dan kisah Di sebalik senyuman Jadi saya tak nak layan sangat Masalah-masalah tu Macam-macam tuan-tuan Kena tikam belakang, kena tikam tepi, kena tikam ke depan, macam-macam. Harga yang perlu saya bayar untuk perjuangan. Saya bukan orang politik, tuan-tuan. Tapi macam-macam lah. -macam. Nak cerita ni, panjang cerita lah. Cuma saya minta kepada tuan-tuan, tolong doa kepada Allah. mudah-mudahan, Allah Ta'ala pertemukan kita lagi dalam masalah yang ketiga. Telajak kata, telanjur bicara, saya minta maaf banyak-banyak lah, Pak Long. Kadang-kadang cakap ada telajak-telajak tu. كلا تر_sentو منا من حتى مهن مع صهير دبطن وبالله التوفيق والiday والرضا والعناية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته